Dah sampai Bukit. Okay guys, hari ni kita nak ke mana? Bukit Guling Ayam. So track dia mau dekat dalam 15 minit je lah. So selalunya kita akan parking kat sini lah, dekat Gombak ni. Kita dah Gombak. So korang boleh parking kat sini. Nanti nampak depan tu pintu masuk dia. Okay, jom kita tengok apa yang kat dalam. Kita akan lalu kat sini. Akan lalu dekat mana ni? Urban Equal Life Agro Farm. Jom. Oh, dia stop kat sini Okay guys, ni track dia. Go sikit. Acak. Jom. Okay guys, ni track dia. Ni nampak lah, memang curam lah. So dia ada siapkan tangga kat sini kalau nak naik tangga, ataupun ikut jalan tol lah. Jom. Tengah ni korang boleh lihat dia naik ke puncak. Jom. Boleh tahan kat track dia. Pacak lah, lama tak hiking. Sempur kat lah. Sana okey? Okay. Naik. So track tu naik kena ikut sini baru sampai. Jom. Hati-hati sini track berbatu. So hati-hatilah ya. Okay guys. Okay. Kita lihat view. This is 160. Okay, sini korang boleh tengok lah 360 punya view. Memang superb dari sini. Track tak adalah teruk mana pun. Dalam 10 minit tu. Tak salah aku 10 minit lah. Bawah tu dah 10 minit. So ni yang kita dah naik. Okay, jom. Okay, sini kita tengok. Ni nampak apa? Tabur kat situ. Kan? So KTC kat sana. Ni puncak dia. Okay, jom. Okay guys, kita dah sampai Bukit Guling.
habis mendaki apa Bukit Ayam Guling Ayam tadi. So sekarang ini kita nak balik lah. So track dia tak adalah teruk mana. Dalam 10 minit macam tu semua dia kena hati-hati sikit sebab dia ada batu-batu curam. Wajib pergilah korang kalau cuma hati-hati.